Anaş. Wong. Bahaya. Sudah balik. Teknya berpasir. Opong. Beliut. Mana pakai wong. Coba. Wong ini. Beliut itu pasir. Mana lah bila macam ni kan, pek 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 pek. Mantap ini. Aku bahaya simpan nasi. Hati-hati. Ini jalurnya jalur mobil, bukan single track. Lebar. Kaset ini jalan nih kaset ini. Beliut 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 beliut. Aish. Thank you.
ini tok jalur dia. Jumping-jumpingan tok di sini. Jalur lepar tu. Masih gigi. Tapi leduk. Ayah. Apa ini? Masuk ke dalam. Jadi thank you.
yakin ya. Aku juga yakin. Winong.